Bye-bye. You can check it. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada cawangan Spa Bekam Harian Sarawak mengucapkan selamat hari raya Maulid Zahid Abidin kepada seluruh pelanggan-pelanggan Spa Bekam Harian seluruh Malaysia. Selamat Hari Raya kepada semua Muslim di Malaysia. Kami daripada Spa Bekam Harian Cawangan USJ ucapkan Selamat Hari Raya kepada anda semua.